satisfaction lah. Okay, sudah sampai Mersing. Ni Mersing Harbour Center. Kamu nak pergi museum? Ni Mesmerizing Mersing. Yo, Mersing bersih kesayangan. Jom, kita nak menyeberang ni. Okay, Jalan Ibrahim, Mersing Harbour Center. Kaki saja dari tempat parking. Tu dia. Panas, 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 lip, panas, cak. Okay. 11.30 kita naik bot. Kita nak pergi Museum Mersing. Ha, situ dia. Museum Mersing. Itu saja Museum Mersing. Jalan kaki. Harap buka lah. Kalau tak buka, kita pergi pantai. Mengemantai. Ya, Harbour Center pun pergi. Harbour Center. Saya tunggu promosi. Wang pameran. Bilik kawalan. Harbour Center operation je. Baru buka semua hari kali. Oh tu lah. Tak pelancong. BKFC. Ada KFC dekat sini. Harbour Center. Kedai makan. Ini Mersing tu lah. Itu masjid belakang. Museum Mersing. Nampak macam buka. Saya tengok Google Map tadi, dia buka Sabtu. Pagar pun buka. Hopefully. Ah, sini. Tak tahu KFC dia dah buka ke tak. Museum Mersing. Thumbnail Museum Mersing. Weh, buka eh. Jom. Ha, lagi. Nampak macam buka. Museum Mersing. Oh iya. Ha. Daulat Tuanku. Lukisan potret Sultan Johor. Ha, cantik potret dia. Kembara Mahkota Johor 2016. Oh, wow. Ada tempat duduk macam ni. 5 star Black House. Ni dekat pantai ni. Ada dekat pantai macam ni. Black House. Kucing buka, kucing buka ni buka tikus. Ah, ni bukan bagian tikus yang besar, dia bagian ni. Okay. Yang kucing buka ni untuk bagian rumah. Free, sini masuk. Yes, cantik. Nah. Metal of an hour. Okay. Welcome to Mersing. Oh, Battle of Endau, Perang Dunia Kedua lawan Jepun. Agent, bentuk tingkat. Ini pun dia bentuk tingkat betul-betul. Tiga mangkok. Ayo, beda lembu. Masuk ke dalam musim juga. Oh. Kerja simple. Mesin jahit. Mesin jahit. Masuk museum. Hilak. Pedang Jepun. Samurai. Oh, samurai. Ya.
kamera dulu-dulu ni. TV boleh tengok. Oh, jangan makan kapas lah. Stereka. Jom, pilih TV. One Piece. Tengok TV. One Piece. One Piece. One Piece. Gear. Five. One Piece. This is One Piece. One Piece. Gear. Second. Crocodile. Oh, ada. Pantai, pantai. Patutnya buat selipar ke ni? Patutnya buat selipar. Gramophone with red horn. Air saya ni. Hmm, telefon tapi masuk air lagi. Dekat Pulau Sembilan, Pulau Seribuat, Pulau Aceh. Pulau Sembilan, Pulau Seribuat. Kapal. Perang kapal. Terima kasih penempuran. Battle of Now. Yeah, Sendai class, like cruiser, destroyer, main sweeper, hooker, hook weekend, buffalo, sword pengebom Hotstone. Oh, Jepun lawan British. Hmm. Ally Army. Tentera berikat. Dekat pun terbang, buka pun. Sampai. Ha, itu lah. Dekat pun terbang. Mas pada. Elak je. Relax saja. Nampal bintang. Lainnya kena tiba tahu ya, wah. Mun tau. Emergency. Dia dengan pisang. Iya, oh, ini lah dia dengan pisang. Dan pisang $1 Jepun, $5 ni very value lah. Inflation ya, but very value. Kampung 2 hari lepas baru mandi guna ni. Kanan. Baik kanan. Jembatan Sungai Musim 1938. Pantai Musim. Tumbuhan Mersinga. Oh, daripada nama tumbuhan. Ini dia Mersinga. Mersinga. Ini dia Mersinga. Sebab nama Musim. Musim. Dau. Yeah. Radio Datuk Bentara Luar Muhammad Saleh bin Perang. Legend ni. Sejarah pentadbiran Musim. Okay. Kau sekat pun.
Suruhjaya. Suruhjaya Endau. Di dalam bahagian sini. Okey, guys. Replika surat pertukaran jawatan. Oh, Government Gazette Extraordinary. Ha ni. 1918. Awang Ben Ali. Oh, awang naik. Berita kerajaan. Oh, tengok berita kerajaan 1918. The following notification are by command of His Highness the Sultan. Aku nak interpret sekali mak. Jangan tulis saya claim mak. Semua interpret untuk no. Benefit diri sendiri. Tengok ni, kerajaan Johor. By command of His Highness the Sultan. Tulisan Jawi tak? Ya. Bendera Puruhjaya, Segamat. Surat? Surat? Letak surat saja. Jadi senjata? Just like that. State Secretary, Transfer of Unku Muhammad Saleh. This is it. Puruhjaya, T32. Wah, wow, kalau naik ni pergi pulau, baru lah legend. Nanti Jaya. Ni, kapal macam ni kalau tengok sunset. Ho. Oh. Tengok sunrise ke? Sini tak apa, tengok ni. Kebudayaan Mersing, Zapin Pulau. Buah pukul Mersing. Kebudayaan Mersing, Zapin Pulau. Zapin Tenglu. Zapin Tenglu. Kotak nelayan. Buah pukul Mersing. Ni apa benda ni tadi? Eh, selalu eh, yang tengah. Mari pasang. Penampi padi. Lesong tumbuk. Pam air tangan. Oh. Pam, dulu-dulu. Pam. Ya, pam. Pam manual. Bawah tanah. Ini, tinggal. Penampi padi. Oh. Padai. Lesong tumbuk. Rahu sekoci. Pantian besar. Pam tangan pun ada. Rahu jalur. Rahu sekoci. Rahu haluan katup. Stuck bot. Pantian besar atau pantian besar. Rahu jalur. Oh. I'm in Mersing, Museum Mersing. Kalau pergi pulau ni perahu jalur, jalur barulah legend. Perahu haluan katup. Ah, jom nak pergi pulau naik ini. Barulah legend. Tempat kamah. Ya, fis. Ni ya, ibu dah ubah perahu jalur ya. Ya, asal itu. Perahu jalur. Tak pandai tenggelam ni. Perahu jalur. Pusing-pusing. Menyimak. Asalnya daripada sebatang pokok kayu yang dibelah dua dan dikorek menjadi keris Sumatera. Perahu. Keris Semenanjung. Sumatera. Keris Jawa. Dan Sumatera. Keris Sumatera. Tengok handle dia tu. Handle yang untuk dia. Oh. Terlalu baik. Pedang Sumatera. Oh ni daripada pengawal Belanda. Batak. Mesti berat ni. Dulu tangan orang lawan dulu mesti hebat. Di zaman Jepun. Bola satu ke bola dua. Mede. Đâu cái gấm bưởi vậy? Bảy cái mới, em quan trọng lắm. À, được. Em quan trọng. Dapat sikit. Ni asal usul tadi. Ha ni. Peta Johor 1907. Oh. Muar Bukit Kepong pun ada.
Kota Tinggi. Oh, besar betul tulis Kota Tinggi. Mesti situ paling penting dulu. Kukup. Ah, Kukup. Kukup. Layang-layang. Ni saya dah pergi Benut. Singapura. Pulau Singapura. Pengerang. Tekong Besar. Oh, ni semua kami kat sini sekarang. Mersing. Target nak pergi Pulau Besar. Endah pula je. Kukup. Pulau Kukup. Jadi Kukup kau. Tanjung Kabuh. Benut. Arik Jawa. Pahat. Wah. Endah. Endah. Wah. Sabe. Sedili. Johor. Faham. Senai. Kulai. Nggak wujud nggak? Pulau Singapura. Johor Bahru. Nggak wujud nggak? Sabe. Senai. Kulai. Kota Tinggi. Ayung dulu tulis Kota Tinggi. Eh mesti pusat tadbiran sabe. 1907. Ada jam. Nak utuh ini. Oh. Tempayan, tempayan. Oh, lampu rosak. Okey. Oh, kanan. Kami bahasa Melanau, kami panggil kanan benda ni. Jadi sini. Masih ada banyak kat kampung. Bulatan di tengah bandar Mersing. Kami bawa pusing sini tadi. Ya, sini, pergi sini, pergi titian ya. Sini, terus pergi pantai. Pantai sini. Jembatan sementara. Oh, luar ni pun masih ada. Propeller kapal terbang. Bangkai-bangkai dia dulu. Mungkin tempas dekat laut mereka kutip. Enjin pesawat Kawasaki Lily. Oh, ni Zero. Oh, ni sudah ketanggalan sudah ini, sudah tanggal. Pokok Mersing ah. Ha ni pokok Mersing ah. Asal usul nama Mersing. Pokok Mersing ah. Ya. Oh, bau dia. Ini dia pokok Mersing ah. Yan. Biar pangai rasa aku. Gih, buik tu dari pangai. Ji bei betul nan tulis baik ah. Pokok kan ni. Museum Mersing. Simple. Nice. Steady. Masuk kit. Kit lalu. Bau ni nak ya, rasa aku info-info grafik eh. Tapi mereka pasang je. Alah unai. Agak-agak penatun ni. Pokok besar di sini. Pokok warisan.
Ni pun enjin pesawat pejuang. Oh sama, Mitsubishi. Mana ha? Suikinan ni ni? Mana? Mana? Enjin pesawat. Eh, tu pokok eh. Pondok. Ini kau nak pondok. Enjin pesawat Kawasaki. Sama. Pondok. Mesin dan industrial. Finally,